uncle tak ada. Oh, depan kan, uncle. Lama-lama sampai bawah, uncle. Sampai bawah, uncle. Okay. Jalan-jalan. Tempat satu, saya free pasal satu malam. Okay. Stage 2. Apa nama? Art Trail. Kita follow Maui lagi. Macam smooth sikit. Oh, ada sliding di situ. Macam tak licin, tak apa licin juga. Mau je banyak, bawa jalan shortcut tu. Mana Isyak? Banyak shortcut ni. Ada tayar tau. Lider, lider. Gila kaki, gila kaki. Aduh. Adrenaline section. Nak naik bukit sikit. Lepas tu turun balik. Naik high speed guys. Speed tak berani. Nanti masuk rumah orang. Dah habis dah. Finish guys. Stage 2. Stage 2.